Penjimatan tenaga dan keselesaan sudah tentu menjadi perhatian setiap rumah. Mari kita lihat perbandingan antara inverter aircon dan non-inverter aircon. Mana satu pilihan yang bijak? Kita uji pula aspek keselesaan dengan membandingkan bagaimana aircon boleh mengekalkan suhu yang ditetapkan pada kelajuan kipas yang rendah. Untuk senario ketiga, kami mengukur keselesaan penyejukan dengan menilai bagaimana kedua-dua aircon mengekalkan suhu yang ditetapkan secara konsisten pada 24 darjah Celsius dengan kelajuan kipas yang rendah. Jom kita mulakan perbandingan. Selepas 10 minit, kedua-dua aircon mencapai suhu yang ditetapkan. Walau bagaimanapun, kompresor non-inverter berhenti untuk kali pertama. Dalam masa 4 minit, non-inverter aircon beroperasi semula. Dalam berulang bagi operasi on-off, non-inverter aircon menggunakan tenaga yang lebih tinggi dan menyebabkan ketidakselesaan. Kelebihan Panasonic inverter aircon boleh diringkaskan dalam carta berikut. Panasonic inverter aircon menggunakan kuasa yang lebih rendah dengan mengubah kelajuan kompresor berdasarkan perubahan suhu bilik. Operasi ini akan mengurangkan naik turun suhu yang tidak konsisten dan membolehkan anda menikmati penyejukan secara berterusan dan selesa.